Korang biasa tak tengok orang buat design ke, macam artis-artis yang dah profesional hasilkan grafik 3D, kadang-kadang editing video pun guna tablet lukisan. Agak macam mana dia orang guna tablet lukisan? Okay, hari ni saya akan tunjukkan cara dia. Tapi saya tak nak pakai yang kecil tadi, saya akan pakai yang besar ni. Okey, yang ada dekat saya ni adalah tablet lukisan yang jenamanya GAOMON. Ni model M106K. Kita buka. Okey. Tablet ni agak besar. Harga dia murah lah, 300 dapat besar macam ni. Oh, nampak ni besar kan? Sini ada berapa butang ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Campur 6 lagi, 12. Ada 12 butang. Harga 300 lebih. Okey. Ini dia punya bag untuk simpan tablet kita ni. Okay, ini tempat simpan pen dia, tapi pen dia ada pen dia kat sini. Okay, tak perlu bateri. Kita simpan dalam ini. Okay, alright, tu disimpan kat situ. Tapi ni ada apa lagi? Ni USB, wayar USB. Ini dia punya mata pen. Andai kata pen kita ini, saya buka balik pen ni. Andai kata pen kita ni mata dia dah haus, kita boleh tukar dia punya mata dekat sini. Dia bagi banyak kan ni spare part ni? 1, 2, 3, 4, 5, 8. Dia bagi 8 spare part. So boleh tahan lama. Ini panduan, kad waranti. Dan saya ada, okey. Alah, tahu sarung tangan orang melukis tu. Belakang 2 jari ni kita letak sini. 2 jari belakang je. Bila kita gunakan tablet ni, kan, tangan kita kadang-kadang peluh kan, jadi kesat kan. Jadi susah nak meluncur tau. Bila ada kita punya sarung tangan yang dia cover kat sini ni, kita punya tangan kita senang meluncur, kita melukis ni. Dia macam smooth je, kita boleh gerak-gerak macam tu. Ni wayar USB nya. Kat mana dia punya cocok USB? Okey. Cocok USB dekat sini. Dah cocok. Saya letak bawah. Dan saya ada, sini ada laptop Saya cocok kat laptop saya ni. Ada gaya designer tak? Okay, kita try. Okay, first korang tengok, tablet ni biasanya kita letak berselari dengan kita punya screen monitor ni. Macam ni saya ada laptop sini, screen dia saya buat straight macam ni. Kita punya tablet pun kita kena letak straight juga. Ni kalau biasa saya guna lah. Sebabnya bila buat macam ni, kita senang sikit kita nak mapping kita punya otak kita supaya tangan kat sini ikut kita punya screen depan ni. Okey, kita ada pen, kita ada kita punya tablet lukisan, sini ada button, sini kita punya canvas kita. Bila kita gerak kat sini, contoh saya tengah buka software ni Autodesk Sketchbook, ni software free. Contoh ni saya buat. Okey. Nampak tu dia jadi macam tu. So kalau saya slow, saya just halus je, tak tekan kuat, dia akan jadi slow. Bila makin kuat, dia jadi tebal. Okey. Standard. Itu fungsi pen biasa macam tu. Lepas tu kalau korang perasan, kat pen ni ada 2 button klik kat tepi pen ni. Dan dekat kita punya tablet ni ada 12 button. Jadi button ni semua kita boleh set sebenarnya, ikut kita nak jadi apa. Contohnya untuk software ni, saya dah tukarkan button tepi sini jadi undo. Nampak ni? Kalau saya tekan jadi undo, kalau saya tekan belah kanan atas ni jadi redo. Nampak dia buat balik. Undo, redo. Saya boleh tukar. Ataupun contoh saya ada fungsi, saya ambil brush sini satu kan. Okay, ni brush. Ini brush besar, saya boleh besarkan, kecilkan brush jadi brush kecil. Kalau saya nak besar lagi, saya boleh tekan ni, besar lagi. Ini ikut kita punya setting. Kita nak setting macam mana terpulang pada kita. Undo balik. Nampak ni. Ini apps dia. Kita boleh tentukan kita punya pressure sensitivity macam mana, boleh check kita punya pressure. Kalau 2 button ni kita nak setting macam mana pun boleh juga. Kalau contoh ni button yang atas kat pen saya ni, saya buat pakai, jadikan dia right click untuk mouse. Kalau contoh tepi ni ada mouse, saya tekan, dia jadi right click, nampak? Saya boleh set. Lepas tu dekat bawah dia ni, saya jadikan dia undo. Undo tu control Z. So saya setkan lah. Sama macam key ni, saya ada 12 key kat sini. 12 key ni saya boleh set. Setiap satu ni saya boleh custom nak jadi apa. Setiap brand dia akan ada dia punya sistem layout untuk setting macam ni juga, lebih kurang je. Okey. So saya sambung balik.
Contoh saya test lukis satu Saya lukis telur. Saya ambil colour bawah ni. Saya ambil colour coklat. Saya lukis telur sini satu. Okey. Saya ambil ni colour, saya letakkan dalam ni. Ni saya buat cepat je gelap sini, gelap sini atas. Lepas tu saya ambil coklat yang kat sini, naikkan kat sini putih. Okey, ambil putih kuat sikit. Okey, saya nak kuatkan highlight kat sini. Okey. Saya highlight tepi sini. Okey, boleh lah. Saya highlight tepi sini juga sikit. Boleh lah. Sekejap, saya mana nak design lama sangat. Simple-simple je. Dah telur. Okey, itu pasal lukisan. Kita kena memang kena selalu train benda ni. Sebab benda ni kalau korang dapat pen ni, dapat tablet ni, korang takkan dapat on the spot melukis. Korang akan rasa macam awkward sikit. Sebab bila kita gerak dekat sini, kita tak nampak skrin kat sini. Sebab ini bukan jenis tablet lukisan yang ada skrin kat sini. Dia jenis simply tablet lukisan dia hanya menggantikan kita punya mouse. Jadi memang kena agak kena selalu train supaya sampai kita ada biasa muscle memory tu. Bila kita lukis sini, kita tahu yang benda kita gerak sini akan gerak dekat kita punya skrin. Kalau tak, kita akan rasa macam awkward. Macam alamak, ini sentuh sini dekat mana kan? Sentuh sini kat mana? Kat sini macam mana lukis? Macam ni. Kita akan rasa susah pada mula-mula. So dengan training, bolehlah korang tahu nak letak pen tu kat mana. Contohlah, mouse kan kita dah biasa gerak-gerak kan, itu kita dah rasa biasa untuk kita tahu mouse ni letak kat mana. Bila kita gerak macam ni, dia akan pergi ke mana. Tapi bila guna tablet ni, dia dah bukan macam mouse biasa. Sebab mouse biasa makin kita gerak, makin jauh. Dia bertambah. Kalau ini, kalau kita letak pen ni kat tengah, kita tarik ke tepi, lepas tu kita letak tengah balik, tarik ke tepi, dia sama je. Cursor dia akan ke tengah ke tepi. Ke tengah ke tepi. Dia tidak makin bertambah dia punya jarak cursor dia. Jadi korang kena biasa kan. Awal-awal memang tak biasa. Saya pun memang ambil masa berminggu lah. Saya duk train, duk biasakan otak saya macam mana ni kan. Lepas tu dah seminggu tu baru betul-betul saya confident guna tablet ni. Dan sebenarnya dia memudahkan sebab ada button banyak ni. Kalau dekat keyboard, kalau yang betul serius dalam nak edit video pula, boleh je guna untuk edit video. Tapi kalau kita nak guna untuk edit gambar, melukis kan, kita akan rasa macam susah sebab kat keyboard ni kita kena tekan banyak button. Control Z untuk undo, Control X untuk cut, Control C untuk copy, Control V untuk paste kan. Dia macam ada banyak control ni. Kita kena ada banyak kombinasi keyboard. Tapi kalau bila kita ada button macam ni, shortcut button sini, memang akan mudah. Kita boleh set apa yang kita nak. So nanti kita hanya bila kita buat kerja, sama ada kita design ke, kita lukis ke apa kan, ikutlah. Ataupun saya boleh juga guna untuk edit video. Sebab edit video kan banyak shortcut dia, Control D, Control C, X, D apa semua. Jadi macam leceh kan. Kita boleh assignkan kita punya shortcut ni dekat sini saja supaya mudah. Tak payah nak guna keyboard dah. Bila kita buat kerja, hanya perlu depend pada ni. Keyboard letak tepi, mouse letak tepi. Hanya perlukan satu tablet ni, satu menggantikan mouse, satu lagi kita duk tekan button. Benda tu akan senang. Mula-mula korang akan dapati benda ni susah, tapi bila dah lama-lama, dia akan jadi senang kerja kita. Ni kotak dia. Yang saya gunakan ni adalah daripada brand dia GAOMON, nampak tu, GAOMON. Model dia M106K. So far bagi saya sangat memuaskan hati dengan harga 300. Sebab kalau dulu ni saya pakai Wacom ni, yang dulu lah saya beli 4 tahun lepas kot, harga ni 300 yang kecil ni. Lagi kecil. Cuba kita compare Okay, tengok ni ini yang GAOMON punya, yang apa apa nama dia? Ini GAOMON M106K. Nampak dia besar. Yang ini kecil. Yang Wacom yang Intua saya beli dulu ni kecil je. Dia punya work area pun memang kecil je. Jadi kita lagilah susah nak scale. Sebab kita punya screen kita kan besar. Jadi benda ni kecil, jadi susah kita gerak sikit, dia dah macam gerak banyak dekat kita punya screen sana. Bila macam ni, dia punya saiz besar. Bila saiz besar, kita gerak dia macam selari dengan apa yang keluar dekat kita punya screen. Jadi senang sikit kita. Badan benda ni bila besar, kita boleh detail tu fine lagi lah. Kita punya pergerakan tu lebih fine, lebih halus. Saya rasa itu je lah kot. Khas untuk pengenalan. Saya jangan nak perkenalkan tablet lukisan pada korang. Sebab tablet lukisan ni bukan hanya untuk dia, kita panggil drawing tablet kan. Drawing tablet ni bukan khas untuk melukis saja. Kita nak edit gambar, kita nak edit video, tak ada masalah.
Memang memudahkan kerja kita kalau kita betul nak usahakan. Tapi mostly lebih pada benda-benda kreatif lah. Saya tak syorkan semua orang guna, tapi saya nak syorkan benda ni pada orang yang buat kerja-kerja kreatif. Sebab kerja kreatif ni dia sebenarnya bila guna mouse kita tak berapa fully kreatif tau. Kita tak boleh ada fine pergerakan yang fine, halus, tak ada. Kita nak kena zoom in, nak kena zoom out, nak kena klik button ni. Lepas tu pula kena mouse kejap pergi sana, kejap pergi sini. Kalau macam ni, kalau kita dah boleh, muscle memory kita tu dah ada untuk menggunakan pen, buat kerja kat tablet, dan terus otak kita faham yang bila kita gerak certain pergerakan ni akan bagi efek dekat kita punya screen jadi macam tu. Kita dah tahu dia punya flow dia, memang akan lebih mudah, lebih cepat, dan kita rasa lebih kreatif sebab dia free flow. Kita punya pergerakan ni memang freely lah, kita sedap. Kalau berbanding dengan mouse, kita je kena macam limited. Kita just gerak sini-sini je. Kalau tangan kita macam pen, macam pensel, kita bergerak. Saya boleh cakap macam ni sebabnya saya dah jadi designer lebih 8 tahun. 8 tahun saya jadi designer, dan memang guna tablet dia lebih syok. Sebab benda-benda kreatif ni kita kena feel syok. Sebab tu macam kalau jadi content creator ke apa kan, buat video pun kita mesti syok buat video tu. Sebab tu saya kena sentiasa pastikan saya enjoy buat video. Okey, kalau korang nak beli yang macam saya punya ni, saya akan letakkan link dekat bawah. Ini daripada GAOMON. Ini produk yang kira kategori murah dan okey kualiti dia. Dia pun tak ada delay. Saya lukis tadi tak ada delay, okey saja. Dia punya button semua berfungsi okey, dan dia bagi 12 button, memang syok. Apa lagi? Dia siap bagi spare part lagi. Spare part untuk dia punya nips dia. Dia punya muncung pen ni kan, kalau dia bila lama-lama guna dia akan haus. Sebab tu nanti kita kena gantilah dia guna ni. Kita akan gantikan dia. Dia bagi 8, so boleh bertahun dah ni, boleh tahan ni. Dia kalau satu nips ni kalau aktif, saya rasa itu saya guna dalam 3 bulan kot. Kalau saya selalu design, saya guna benda ni 3 bulan dia akan dah mula tak sedap dah. Dia dah terakhir dah tak sedap. Lepas tu kena tukar balik. Okay, so itu sajalah. Saya Muhammad Syafiq. Jumpa lagi pada video akan datang. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Nak beli saya punya baju, merchandise ke apa, pergi ke beranibuat.com. Okay, Assalamualaikum. Ponoh mulut kakak. Kakak makan apa? Cupcake. Cupcake sedap tak? Muffin? Sedap.